My Sukan Corner Assalamualaikum, salam sejahtera Selamat bertemu lagi untuk episod terbaru Rakan Muda Presents My Sukan Corner Tetamu kali ini merupakan seorang Pemenang pingat emas Untuk Sukan C edisi yang lepas Untuk Sukan Karate Semua tu adalah tentang result uh, Yang mungkin tidak banyak kita nak perbualkan sangat sebab kita nak fokus tentang banyak lagi sisi-sisi kepribadian beliau. Uh, mungkin ada rahsia-rahsia ataupun tips-tips ataupun ada satu-satu inspirasi yang nak dikongsikan untuk penonton semua. Kita ucapkan selamat datang kepada Syamal Rani, atlet karate negara kita. Welcome. Thank you. Thank you for having me. Alright. Terima kasih kerana sudi juga. Um akan datang juga bakal bertanding di Sukan SEA yeah, pada Disember ini. Betul. Thailand. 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 Okey, a uh, sikit kita nak sentuh tentang sukan si persediaan setakat ini. Sebab soalan ni akan link dengan soalan selepas ni. Ah uh, saya so nak tahu persediaan you setakat ni untuk a uh, ke sukan si di Thailand. Uh, memang baik persediaan dia uh, hmm. on track and then ini almost the last preparation mm -hmm. overall kita dah ada apa 6 bulan punya performance tracking mm -hmm. and then we have ada pit stop kita with other other championship yang kita dah almost ada try out semua dah okay. there's one more for me which is world championship okay. exactly uh, satu satu atau dua minggu sebelum sea games so yang tu adalah medan terakhir sebelum saya pergi sea games Okay. Uh, adakah menjadi satu tekanan bila Uh, pada 2024 yang gol 2023 uh, 2023 um is a debut goal betul mm, debut was 2022 to okay. and okay. 23 pun dapat gol second okay. goal alright adakah dia menjadi tekanan untuk persiapan menjelang sukan sia akan datang uh, for this Thailand mm -hmm. i would say definitely yes lah sebab kita dah, uh, dah dua kali gol dalam satu kategori. Mm. Obviously, kita jadi tumpuan negara-negara uh, lain. Mm. They want to mm. conquer that category. Be, they'll be aiming for the best. Mm. Yang out of yang sepuluh atlet, dia orang akan all, always looking for, okay, apa Malaysia akan buat dalam kategori ini? Mm. Uh, what is prestasi dia, macam mm. mana? Mm. Prestasi dalam hujung bulan-bulan yang uh, 2025 ni, tahun ni, mm. is it on track? Mm. So, it'll be it'll be very challenging. Cabaran mm. tu memang ada. Mm. But at the same time, Time, I have that uh, responsibility to to sustain my goal mm. that dua kali why not for the third time yeah okay mm. tak cerita dia adalah um untuk mencapai satu tahap konsistensi itu bukan satu benda yang mudah tambahan pula komitmen-komitmen uh, lain selain yeah. daripada sebagai seorang atlet itu kita nak tanyakan selepas ini kalau nak tahu kenapa soalan ini ter uh, saya terlintas terfikir untuk tanyakan sama-sama terus saksikan Rakan Muda Presents My Sukan Corner. Rakan Muda Presents My Sukan Corner. Saya hari ini bersama dengan Syam Syamalarani, atlet karate negara. Kalau kata dengarkan sejak daripada awal tadi kita bercakap tentang uh, tekanan sebagai seorang yang pernah memenangi pingat emas di Sukan C bakal bertanding pada Sukan C di Thailand Disember ini kita nak sentuh juga tentang komitmen lain yang uh, Syam tanggung. I mean, Syam galas yeah. di luar. Okey. Sebelum tu, ceritakan sikit tentang latar belakang Syam selain daripada atlet karate. Latar belakang, I am Karate ni, uh, I've been upper dalam uh, tumpuan sports karate mm -hmm. almost 12 to 15 years. Mm -hmm. Tapi sebelum tu banyak uh, uh, sukan saya ceburi, mm -hmm. can be like merintas desa at one point, and then an netball player, hockey mm -hmm. player. And then at one time kita kena fix kita kena focus mm -hmm. satu je sukan saya nak tumpukan itu yang paling saya nak uh, put my efforts on. So that was karate. Okay. But out of that, if you are asking me, uh, uh, I'm kind of good. I believe I'm good In my academics, okay. Uh, so did my SPM quite well with my 10 A's, okay. And then, Ten a's. yeah, okay. And then, uh, completed my degree with a first class mm. honors and done with my master's in actual science as well. Okay, actual so, science, yeah, betul. what is that actually? Actual science is more about calculations, okay, not more, only about calculations. La. Okay. it's about uh, upper numbers, all about numbers, okay. and then predicting some futures in business and investments, okay. all right. <laughs> oh, okay. Uh, dan uh, sekarang juga uh, mengajar matematik dan matematik tambahan. Ya, yeah, betul. Math dan juga ad math. Yes. Okay. <laughs> Ini yang seronok untuk kita <laughs> nak tahu. Okay? okay. Uh, pertamanya adalah dalam banyak-banyak sukan yang you pernah ceburi, Okay, I hold lagi ni. Soalan I main dengan main, I hold lagi ni. Nah. okay. Dalam banyak-banyak sukan yang you ceburi, kenapa atlas karate yang you choose? Uh, I would say I I didn't choose karate. At last karate yang pilih saya. Oh. It gave me apa yang satisfaction tu karate okay. yang bagi. Obviously saya memang uh, nak buat yang terbaik dalam semua sukan. Okay. But you'll be getting that feel that eh karate is like something out of ordinary for me. Something okay. it gives an extra push yang motivasi tu yang saya dapat atau maybe kemenangan masa yang muda-muda tu hmm. uh, compared to other sports whatever I got in karate. At my debut itself I got my International uh, opportunity. Mm -hmm. uh, first kali saya try pun saya dah dapat national team okay. So I'll be like, eh Karate ni senang lah uh, Yang masa muda-muda tu lah okay. so That is the reason I chose Karate But after some time, when you are entering elite performance, you mm -hmm. get to see Oi, every sport is difficult just mm -hmm. that you need to put all your efforts in Kalau you nak dapatkan prestasi tu Kalau you nak capai yang goal setting tu, mm -hmm. every sport gonna be challenging. Okay. Just Karate was written for me Okey, faham. Sebab, uh, ya yeah, macam you cakap, kalau you bercakap tentang uh, kepuasan menjadi juara, keseronokan menjadi pemenang, for me, semua sukan tu ada. Betul. So, kita nak tahu apa yang menjadikan karakter itu special dan disebab itulah yang you kata, I suka je punya ayat, bukannya you memilih karate, karate yang memilih you. If you asking me in specific like huh? that, I can say you, say in terms like, Karate yang ramai yang tahu lah, karate itu eh korang tumbuh, korang kick, mm, punch mm, mm. But it's a mental sports. More than it's a physical sports. it's mm. all about mentality over here At one point, it's not about how many kicks you can do, how many punches you can do But how smart you are playing Sebab so, mm -hmm. game kita orang tiga minit je Tiga minit tu kalah mati game. You don't have two rounds like most martial arts. You ada macam empat, lima round. You kalah satu round, you keluar. You pilih strategi, you tukar strategi. You macam, coach will be telling you, okay. Go for this defense, go for attack. So, your opponent is weak at this side. But, kita orang untuk karate, kita, kami ni ada tiga minit je. You masuk dalam ring tu, dalam tiga minit, apa yang you fikir, you main. So, at one point, you tend to know that, oh, you gonna Be smarter than your opponent rather than stronger than your opponent. Young, stronger, stronger, sa ka training la preparation phase. But you need to build your mindset as well, okay. building your mental strength more than your physical strength. Okay. So maybe that was one of the reasons because I love challenges and more than physical challenge, I'm. I'm like mm. I'm into maths and so things. Mm. I love problem solving. Mm. If you are talk, okay. uh, if you're taking into other sports, Chontola, Saipana, Jadi, athlete uh, runner. Mm -hmm. Running is all about your endurance. Mm. You ca can you sustain for a longer term? But for this, can I think for a longer term? Can I think mm. for the three minutes? Can I have a good mental strength? Can I mm. overcome my opponent mentally? Mm -hmm. So much like, of eh interesting mm -hmm. lah, sports mm -hmm. So that's why I chose Karate. Okay. apa yang paling mencabar minda sebagai seorang fighter karate ni maksudnya apa apa yang apa yang trigger you apa yang challenge you punya mind ni sebab you kata kekuatan bukanlah nombor satu betul mindset tu nombor satu exactly macam mana you nak baca game plan and whatsoever apa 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 yang mencabar you punya mind tu sebagai because ha. all humans are different hmm. no two humans can think alike tak ada orang yang person A dengan person B masa satu minit tu dia orang punya Fikir okay, benda sama. Ah, ha, masa all, example during our fight. Okay. Uh, saya nak attack something, I have okay. plan something. Okay. Tapi reaksi opponent tu kalau opponent A dia punya reaction lain. Opponent okay. B tu reaction lain. Okay. So we cannot predict much. We can only assume assumption. Okay. Hmm. Saya nak buat attack, kemungkinan dia akan block. Kemungkinan dia akan lari. Kemungkinan dia akan counter. So, am I ready for all situations? Kalau saya menang dia kali ni, kali kedua dia datang. I cannot say oh dia akan buat yang sama. Okay, so about she, she is a human being also. Mm -hmm. Second time she'll be changing a strategy. Mm -hmm. So that is the challenge. That is the kalau kalau saya main dengan machine ke, any computer games. I know this is how the okay. Next step it gonna yeah, be something like predict, that. Yeah. Ah, but humans we cannot predict at all. Betul betul betul. You can only assume things mm -hmm. that oh ini might happen lah. These okay. counter attack might come. Okay. But at the end it's whether you are succeeding or your opponent succeeding. Whether you are thinking ahead of your op opponent. So itulah yang challenging. Maksudnya, because maksudnya dia lebih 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 in depth. Maknanya, yeah, uh, very very in depth. Kita kita dah boleh pergi kepada body language. Kita dah boleh pergi a kepada lot, kepada a lot. Sometimes even gestures. even a shoulder movement uh -huh. we need to take note. Okay. Yang semua tengok tu kita punch kita kick. Betul. We'll be looking at the shoulder movement. Eh, kenapa dia pergi sini? Oh, if you look at the previous matches dia pergi sini confirm dia nak gerak ke kanan. Oh. So When you go for elite levels, you cannot be just seeing uh, tumbokan lah, tendangan mm -hmm. lah. You kena be very in depth. Even some hand movements, tiba-tiba diorang punya tangan akan they'll be like lowering down or mm -hmm. diorang some some kind of trick lah some, yang tu. Okay. That is the in depth thing in sports in karate. Okay, okay. dahsyat. siap. Uh, sebab selalu kita tengok dalam satu uh, frame yang besar. Tentang satu perlawanan karate Which is kita tak boleh dapat tengok Dengan lebih detail Benda-benda yang halus a Small movement A small gesture pun Kadang-kadang boleh Betul. Mainkan peranan untuk kita baca Game plan tu Betul? Betul I dah boleh jadi karate Coach-coach coach karate Coach jadi coach Okay selepas ni kita nak tanya tentang uh, Matt dan juga Ed Matt Kenapa saya simpan soalan ni Sebab Pada saya Soalan ni perlu ditanya supaya Syam boleh kongsikan dan berikan inspirasi kepada para penonton Stay tune, Rakan Muda Presents My Sukan Corner Rakan Muda Presents My Sukan Corner Syam dah kongsi dengan kita beberapa perkara yang lebih mendalam dan detail berkenaan dengan sukan karate dalam satu pentempuran dan sebagainya Kita nak kembali kepada soal uh, sains Um, Matematik, matematik tambahan Syam hmm. Dua subjek ni lah uh -huh. kan, Yang Yang I tak tahu orang lain Tapi I rasa ramai Yang quite struggle Mungkin boleh bernafas dekat mat <laughs> But dekat at mat lemas mi. <laughs> kan. So um, Dan perkara ni Mengejutkan apabila ia hadir daripada seorang atlet. atlet. Sukan Which is kita ada satu pandangan yang skeptikal. Ya betul. Siapa yang aktif dengan sukan kebiasaannya dia agak dia Slow agak, bukan kan? Ah bukanlah tak pandai, mungkin agak perlahan hmm. dalam dalam study. Apa yang you buat? Apa yang hmm. apa yang you makan, apa yang you amalkan, <laughs> apa yang sampai kata you boleh balance which is akademik di tahap tertinggi dan sukan juga di tahap tertinggi. Kerana semua sama je, nasi lemak juga. <laughs> Serius <laughs> ah? <laughs> It's just <laughs> okay. that the interest lah. Memang sukan uh, was one, like sports was one part of my life. Tetapi yang interest dalam pendidikan, not just maths, maths was my highest interest. Okay. But if you ask me dalam pendidikan, I was having the same interest. Okay, it, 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 might be my attitude rather than interest. Dia attitude saya. Apa-apa okay. yang saya ceburi, saya kena bagi yang best. It's whether I'm I'm apa succeeding tak saksi succeed mm -hmm. tu second chapter. Okay. Am I giving my best? Saya dah cuba yang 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 maximum saya. That would be my my best of effort lah. So in education from starting itself, I would say my parents, my mom like daripada yang kecil-kecil semua tu, I've been always interested in study. It's not that orang push saya kena study sebab tu saya capai tak memang saya saya nak saya nak belajar so since tak ada orang yang push saya the interest saya nak jadikan dia 100%, 100 was always there okay. so i've done the same thing not just maths i did i did physics biology chemistry pure science science stream so i've i did all this things all my subjects the same way yeah. so, i know about physics 100% i'll be doing 100% but if you ask me numbers uh, i love it extra 1% okay. 100%. last <laughs> 100 because numbers i love challenges rather than conceptual a <laughs> factual punya subject yang number number yang problem solving tu memang dari kecil saya something like you get to solve something that gives a kind of a happiness eh hey, nice we got to it's like a puzzle Oh ah, another thing maybe I was so in the younger days I love to do puzzles okay yang game-game macam tu lah mm -hmm. nasib baik tak ada phone semua masa tu yeah betul so I'm used to that kind of environment mm -hmm. when it comes to education it was helping me when I had that attitude when I comes to sport moreover like karate macam yang mm -hmm. uh, sukan yang ada yang minda mm -hmm. so it was easy for me sebab so, problem solving to part of my part of my nature I love to solve problems If it's challenging problem Oh I'll be the first one to be there Walaupun yang lain semua tak boleh solve Eh saya nak cubalah I need to get it solved So that's how I loved maths And balancing it You asked me Masa muda tu saya ingat Oh susah sangat lah balancing But now at this age Masa uh, saya look back Saya rasa masa 17-18 tahun tu Lagi senang nak balance Dua je Belajar sukan sekarang, aloh saya oh, tak tahu sorry. macam mana saya punya jadual. Satu hari tu ada 6 event, 7 saya kena slot in. Betul, betul. So, um, it's your willingness to do. Kalau you nak buat, you akan buat. At one point kan, masa tu belum lagi karate kuat, uh, still on Merintas Desa. Saya akan masuk sekolah pukul 7, mm -hmm. masuk je 6.50, keluar dengan cikgu untuk Merintas Desa training. Tak masuk kelas langsung. And then I'll be coming back, because it's MSSM1 mm -hmm. lah negara punya kan mm -hmm. Then I'll be coming back around 12.30 Pergi dengan cikgu training, pergi sana lunch and then balik Terus pergi ke bilik guru, dapatkan semua mm homework, balik rumah If, I don't know lah, I'm not saying other students won't do mm -hmm. But normally kalau atlet ke mana-mana sports person Hari ni dah training lah okey lah. Kan saya saya dah pergi sekolah. Hmm? Saya dah habis training. Saya hmm? boleh pergi rumah dan rest. No one pressure me. Even my cikgu-cikgu saya tak suruh saya habiskan homework. They know that I am out of class hmm. but I wanted to do because I I nak untuk diri sendiri. Diri sendirilah maknanya. Yes, that's hmm. for me. Saya nak untuk diri sendiri sebab tu saya buat. So if you're willing to do okay. there is always a way. They'll say if there's a will there's a way. Kalau okay. nak dapatkan, you will fi figure ah, uh, you will figure out cara tu. So balancing won't be difficult. But if you ask me now at elite level, oh balancing is difficult. Like okay. you need to go for seasonal based ah hmm. chun uh, tu. Masa ni season saya uh, game season, hmm. like sea game season, like what hmm. one month to go. So I'll be focusing mostly on sports. Uh, Time semua tu focusing on sports, hmm. but after off season kan ada off season hmm. ada competition. Ah hmm. uh, masa tu lah saya I'll be balancing. Ah masa tu saya habiskan masa saya. Masa tu saya mengajar. I'll be taking up seminars. I'll be going for the motivational speeches. But now I won't be taking that because I need to focus on my sports. Okay. So that's how I balance it now. Okay. But if you ask a 17 year old student, I would say you have enough time to do it. Sangat cukup. Yes. Hmm. You nak ke? You tak tahanak? Okay. You nak You, easy lah. Ambil you punya phone, huh? check berapa masa you guna yang there's a screen time. Hmm. Huh? There'll be at least 6 hingga 9 jam. Betul. 6 hours on a phone hmm. and you say you tak boleh balance studies and uh, sports. Okay. That's huh. a question mark. Okay, okay. okay. Oh. Baik, baik cikgu. Sorry eh, macam lecture sudah. Baik cikgu. tak, sebab... Uh, I, I nak, nak balik kepada... You kata zaman you belajar, sekolah, study, whatsoever. Ketika tu memang you dah involve kedua-duanya secara sekali. I mean, study dan juga sukan. It wasn't intentional lah. Uh -huh. Bukan saya nak pergi masuk dua-dua. Uh -huh. But the opportunity was there. Uh -huh. Kan kita... Rugi lah lepas kan? Yes. So grab lah. Opportunity uh -huh. tu, bukan you dapat dua kali, tiga kali. Sometimes Betul. yes. Uh -huh. If you don't get, then kenapa you nak regret, grab uh -huh. Eh, kenapa kita tak masuk? Sepatutnya kita dah try. Okay. Lah. Uh, waktu tu parents ni macam mana? Parents was has been always supporting sebab so, eh? as i told you bukan satu sport saya masuk Itu dia ha dia macam kalau you another thing maybe lah uh -huh. i was still proving my studies bukan saya masuk sport saya saja dapat c ke d dia orang parents pun macam ragui saya eh kenapa lah budak ni pergi semua main-main dia tak perform tak whatever i go my marks was still a eh? i was still getting 100 for my maths not even losing a mark So my parents okay. We believe in you. You are giving us the trust. Saya dah bagi dia orang kepercayaan tu. Hmm. Then they just put the trust on me as well. So that's how I I I, I gained it. It's not okay. that dia orang uh, parents yang bagi. As a athlete, as a student, saya bagi dia orang that trust. Hmm. They gave it back to me. That's okay. the easy. Win-win hmm. situation. Okay, pa? Uh, uh, job sebab. Uh, sebab selalunya kan, ialah macam as you know, uh, bila parents kadang-kadang dia macam mula risau bila tengok. Betul, betul. Uh, nah, tapi macam you cakaplah, you yang mencipta kepercayaan itu diberikan exactly. kepada mereka. So you are showing all the indications that mm, mm, mm. I'm happy that you're good in sports. Mm. Tapi you nak tunjuk that uh, you're escaping from your studies. Uh, uh. You saja-saja tak nak pergi kelas, saja-saja tak habiskan homework. Uh, cikgu complaint. why are you? having that happen memang saya faham i might be out of ordinary lah bukan semua akan dapat match pendidikan tu 100% sukan tu 100% but at least maintain a 70% 60% mm. average because bukan you dapat 100% dalam academy you will be successful in life no nope. yeah. by okay. this time you all know education is not everything mm. education is some part of your life Dia yep. dia okay. bantu you to be a person in this world okay. but it's not everything main danger learn as much as you can into knowledge rather than mm -hmm. A ke, B biek bukan grades too mm -hmm. But knowledge uh, uh, you dapat so that you can take over this life by yourself and then with your sports knowledge uh, whatever you've learned the skills too mm -hmm. daripada sekolah skill skills yang you dapat mm -hmm. uh, apply that oh in your life ah, so ah. it's okay if you're not being the smartest student no mm -hmm. why should you be the smartest student mm -hmm. You are not comparing your life with anyone, can? Okay? colour you can carry on with your life with whatever skills you have, mm -hmm. good enough. Betul. No one is like perfect here. Mm -hmm. Yeah, mm -hmm. you can ha idolize someone, but don't think everyone can be the same. Mm -hmm. Betul. Okay. Uh, kalau anda adalah penonton yang bijak dan pandai Anda akan catit beberapa banyak kod yang keluar sepanjang perbualan ini Okey, kita sambung lagi dalam Rakan Muda Presents My Sukan Corner Rakan Muda Presents My Sukan Corner bersama saya Atoy Tohid Dan juga Syam, atlet karate negara yang bukan sekadar atlet biasa Pada saya cukup istimewa dan satu dalam seribu lah Sebab untuk... Uh, menemui dan mengenali seorang manusia yang secara logiknya saya fikirkan kalau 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 kata kita uh, lebih pada sukan akademik mesti kita akan slow sikit. Kalau kata kita lebih pada akademik, sukan mesti kita slow sikit. Tapi a uh, Syam buktikan dia nak break that uh, skeptical punya pandangan. Dan uh, pastinya benda ni jadi inspirasi lah Syam for me. Yeah. Even untuk saya sendiri. Like, kenapa lah saya tak jumpa inspirasi seperti ini ketika zaman saya belajar, you know, yang kita rasa macam nak try semua benda, suka nak buat, study nak buat, kemudian baru kita tengok mana yang mana yang lebih, right? But you boleh uh, grab dua-dua since UPSR, PMR, SPM, straight A's, A+. Okay. Apa yang you boleh cakap tentang konsistensi kepada penonton-penonton dan pendengar-pendengar kita untuk menjadikan ia memberi impak yang bagus pada apa, -apa bidang yang kita ceburi. Okay, uh, simple thing lah, simple quote. Consistency beats talent. You can be, you can be much talented, very very talented at one age. Tapi ada rakan sebaya you dia tak ada talent langsung. You tengok dia pun, You dah menang banyak uh, perlawanan, mm -hmm. uh, banyak pertandingan. But kawan you baru nak start. It's mm -hmm. Like, apalah dia nak buat. But when you look back, look over, next 5 years, 10 years, dia akan dia akan ke hadapan. Because of consistency. Consistency yang paling susah. Mm -hmm. You can, okay. You have suddenly one day, you have motivation. You want to go for gym. You mm -hmm. pergi workout. Second day, motivasi lagi. Mm -hmm. Contohlah, New Year datang, ha, Uh, 80% of yeah. the rakyat na na jadi fit for uh, the year. Uh. That will be. But will you be same consistent for the over 365 days? Okay lah. nak lah 365 days. At least 300 days. Mm -hmm. You are the two days off in a week. Mm. And then next week you are doing it again. Mm -hmm. And you rasa macam tak nak lah ni But you are still doing it. You are still doing it despite anything is called consistency. And that is discipline. Mm -hmm. Discipline tu yang paling susah. And Orang yang ada disiplin tu lah Will be achieving Not just sports You look back at any of the career You tanya diorang What you have done over the years hmm. I was just doing my job all the years Diorang buat uh, kerja diorang Tanpa berputus asa uh, Without asking a question reasoning Walaupun diorang kalah Diorang menang Diorang tak dapat result Diorang dapat result Diorang akan buat Sentiasa buat Hari-hari buat ber -berapa, berapa bulan Berapa tahun hmm. And so but everyone is seeing the results like you are seeing the results of me at 2025 but in 2020 no one knows who is shamala no one knows in 2021 no one knows in 2019 all the four five years i was constantly losing mm. every championship I saibaka every uh, championship Diorang rang goal I was a first round loser mm. i wasn't selected for sea games i lost my sukma so no one knows shamala but I was still working on for the next four years, five years, and then now, boom, everything's happening. Mm -hmm. So when you look back, it's not young, mm saya -hmm. effort town tahun-tahun yang lepas, yang lima enam tahun no one saw that, yang mm tula -hmm. and helping me and giving the glory now. Mm -hmm. So it's hard, memang susah, -hmm. but if you wanna be one of the thousand, mm -hmm. as you said, your effort must be one out of the thousand as well. Okay. <laughs> Macam ditampar balik dengan kata-kata sendiri Tapi itulah kebenaran dia Kadang-kadang memang kebenaran tu agak pahit, pahit Tapi sikit. itulah kebenarannya Okay Maybe sebagai uh, seorang yang saya rasa selayaknya Untuk memberikan pesanan khususnya kepada para belia dan anak-anak muda Yang mana masih lagi study Yang mana masih lagi ingin tercari-cari uh, Ingin menceburi bidang yang sepatutnya mereka ceburi Mungkin you ada sedikit pesanan yang paling penting setajam dan se hebat mana kata-kata yang you biasa berikan you boleh berikan kepada mereka silakan pesanan untuk semua belialah like those are coming young generations i know it's a very how can we say modernized world but don't lose yourself to the to the technology uh, i'm actually blessed you know masa generasi saya generasi kita lah actually hmm. We had nothing much of a technology. Okay. We were working on ourselves, our okay. skill. Masih mm. uh, tu pun kita rasa macam belajar dengan sports ni susah. Think over sekarang. We have extra one thing called gadgets, extra one thing called technology. Everything mm. is like on fingertips. You nak cari apa-apa? Chat GPT. But that doesn't help you in a longer term. And you have a lot of goals to waiting for. You nak, you nak capai ni. you're not putting the effort for this. Hmm. You're just doing this and you want to reach there. That's not possible. That's not the law of attraction. That's not the law of nature. Nature ni, as much you put effort, itulah yang you akan dapat. Hmm. You might get it late. Mungkin bukan tahun ni. Mungkin bukan bulan But you will get it. Are you ready to go for your goals? Kalau you strong sangat, goals tu, eh, saya mesti capai goal ni. Put your efforts. Keep going. And one day you'll bechimi and like, you'll be tapping your shoulders for not giving up. Yes. Si. <laughs> terima kasih. Ah, uh, terima kasih banyak kerana memberikan banyak inspirasi untuk episod kali ini. So far, saya rasa antara episod yang paling banyak memberikan inspirasi <laughs> episod kali ini lah. Oh, that's my pleasure. Uh, sebab uh, saya rasa perkongsiannya sangat-sangat menarik dan banyak lagi perkongsian yang menarik untuk anda. Kita akan jumpa lagi di episod-episod episod akan datang. Terima kasih kerana terus menyaksikan, mendengar dan menyokong Rakan Muda Presents Masukan Kona. Kita jumpa lagi. Bye-bye.